Kinalay look. One ba? Ili ba? Mai. Ini sebenarnya. Mani. Kis. Piau mai. Siapa? Piau. Lea. Siapa look? Ma, bukan ma. Asam yang rasanya. Aku main Tim, tim. Bukan. Piao wa. Kinle, pame bong. Kinle. Lia. Kin. Siapa? Kin. Siapa? Aku wa. Kin. Babi kau, bapanya yang. Ini. Bapanya. Kan. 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 K